quả tết tuổi đâu. Té rửa tuổi. Còn gì tết tuổi là police là cowboy à. Mandi cowboy. Được. Tak mandi kuda. Okay, okay, sorry, sorry. Yes lah. Wah, settle lah. Untung lah. Ya, fight, ya, fight. Ya, buka, buka. Jangan lupa. Nah, aku mau ke atas. Mana? Second floor. Some shit lah. Eh. Upstairs lah eh. Upstairs lah, siya. Aduh, ya. Oh. Cakap, cakap. Aku naik atas. I see, lewat. Oh, rain. Hey, no. On top, on top. No, hey, hey, hey. Lari, lari, lari. Ah, jangan cakap aku, kau pun cakap. Attention! Enemy UAV overhead. Don't go. Eh, ya lah, ya lah. Hilang. Ray, Ray, Ray. Alamak. Dia ni heal lebih lambat dia ni. They're lighting me up. Dia kejar-kejar aku, si Raik ni. Eh ya. Kontol lah, Raik. Tak. Aku just kontol lah, Raik. Aku tengah healing dah, healing. Kau banyak-banyak time tadi tu. No, kau banyak-banyak time tadi. Boleh heal. Langsung lah, kau pun banyak time. Kau tak nak kita flow juga. Sub lah. Eh. Ada dua orang lah, eh. Kau sub lah, sub lah. Kau isap lah, eh. Kau isap. Kau just sub-sub time, duk. Kau just sedap pai tu. Eh, kau sap-sap. Enemy UAV overhead. Tengok right. See, diorang dah lari dah. Yeah, ni. Thanks lah. Extra cash over here. Eh, kemo baik lah. Friendly loadout drop on the way. Eh, diorang flashbang. Yeah. Okay, I'll order next panic lah eh. Hey. Hey, stand, stand, stand. T9, 10, 10. Enemy UAV overhead. 10, 10. Ah, tak lampak. Tidak. Tidak, tidak. Okay, jom lah. Kena lah, kena lah. Good quarters. Got easy. Enemy UAV overhead. Easy kill. Kat depan ada orang. Mana dong? Ada kah? Ya, ya, ya. Go in there. Heading here, location disregard. Sekejap, just picture lah. Sekejap, masuk, tengok. Looks like they've been here. Mana sekejap? Ada. Orang dalam, dalam. Kat corner. Body armor here. Friendly loadout drop on the way. Orang Singapura. Eh, what? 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 They come in. Hi. Eh, Zah, they shooting ah, okay. Right side. Gas is closing. Get to the new safe zone. What chance? Hey, what? Hey, man, belakang, belakang, belakang. Control, control. Zah hilang, Zah hilang. Control side, control side, control side. Okay, okay, okay. Oh, he's there. Yeah, yeah. Throw a grenade. Yeah, so much time. That's good. Right on us. Oh, bawa, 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 bawa sana, bawa sana. Wah lah. Hello, hostile inbound. Cabut tu. Payang kat bawah basement ada orang eh, basement. Okay. Ada orang dah.
Dah cabut dah. Dia fighting lah, dulu. Bilo? Tadi right, straight ahead tu tadi. Ah, guna lorok. Tak tahu ke loading dah. Hey, ada orang. Zat, ada orang. Ah, ni orang ni. I'm a break. Nice lah. Potong lah, potong. Apa kat lah? Atas ada orang. Eh, here a lot of loot, come back. Yeah, wait. Got people here, Zat, depan kau ready. I got movement. Nah. Mana loot dia? Orang, MP5 ada lah, asya. Enemy dropping into the AR. Enemy UAV overhead. Bodoh, kat sini siap. Speed. Bodoh lah kau sempat letak trofi. Yalah, bodoh aku tengah hide kan. Lek lah, answer kat sana. On top. Macam keluar. Kena main TikTok. Letak kamera, pasang kamera dulu. Bodoh lah ni raid, kau sial lah. Dah impact. The best right directly on top of us, to stop. Enemy UAV overhead. Ya. Ni yang tadi tu nampak kita dah. Bro, je naked tu. Saya kan pasal naked. Hostile patrol. Target appears hostile. Itu dia. Ya. Ten. Eh, bilo. What the fuck? Ya, yeah, bilo tu. Suck it up, man. He might be coming out, huh? Might be coming out. Tak ada. Enemy UAV overhead. I found them. Satu orang ya, itu. Orang tu. Oh, kejap eh. Wah, asyik. Eh, jangan main benda aku. Hei. Dia turun lah, Rik. Hei. Mereka. Doof eh. Eh, gua main beacon. Rik dah sampai lah. Rik dah sampai. Hei, bodoh. Mana sachet aku semua? Kat dia tiga ya, ambil kau. Ammo semua kau kebas, Yal. Kau nak ammo apa? Dah. Eh, Faisal lu, Faisal lu. Ammo. Ah, ya, baik. Eh, bodoh. Dikon. No, baik. Hei, sini lah, mana kau? Aku dah dapat snipe. Okay. Eh? Aku try snipe. Kenapa mimpi lah, kenapa mimpi. Dia dah pass break. Haa, kau. Abis semua? Yeah. Ada sniper. Gotcha. Contract time expired. We lost the target. High caliber here. I don't know. Wah. Wah. Got the SMG. Ada. All right. Hey, lu answer mah. Ada kebas mana benda? Ah, belakang tu. Don't have long. Dah dah eh. Ke belum? Tak. Oh. Ah, bodoh. Come down. Okay. Yes lah, oh my gosh, Hans. That was a class shot though. Okay. Hey, aku dah tidur though. Okay, aku boleh angkat dia.
Kita ada free tu. Play your life lah. If can. I watching top floor. Top floor look back lah. Can pass me message to you. Nice, nice, nice. Hey, nice. Sweet lah. Kau jangan handsome lah eh. Thanks, man. Come back here. Come back, Ray. Come. Ah, dah. Just shooting aku je. Nampak. Low. Aduh. Oh, ni sakit. Eh, ada sesi dah. I'm gonna push first. Go on, I'll cover. Thanks. Hostiles in the area. Aku bawa dorang Sim, aku bawa kau. Okay. Sim. Zak, heal. Lama lah, Zak. Eh, ada ammo semua. Zak. Tak, dah tak tahu. I don't have ammo. Eh, they understand, don't care. They are on me lah. Okay. But ignore. We play our life there lah. All the other one opening. Bro, dia masuk lah. Tak, jaga here aja. I got movement. Can win lah, can win. Let's play our life. Wah, kaya tu. One people at South East lah. Okay, noted. Gas is closing, get to the new safe zone. Kaya tu, lepas ni kau nak beli motor. Haa, dia might drop your side lah, dia your side no. Ya, yeah, I hear that. Okay, dah drop. Hey, drop sini. Sini. Ayah. Yeah. We go together. Nice. Okay, 193, 10 meter. Okay, we play online. Okay, he run already. Hey, he's fine. Atas. Baru balik from basement. Babi. Third floor tak ada tu. Aku rasa diorang kat. Diorang tak. Four pintu lah. I go first. Gas is closing in. Come. Flying in. I can take this top. Rooftop down. Down rooftop. Our roof. Fans, dekat tak kau. Yeah. Cong lah, bro. Tinggal satu je. Tenek sedap lah. Wah. Tenek ke right? Yeah, shoot. Itu macam an M13 but it's damn small. Izzat kena snap. I'm taking no snap, man. Nice. Oh, how to get that? That ending, How to get that ending, you guys know? Easter egg, you guys. Bam! Hey, GG dude. GG. Bro, GG bro. Play again. So I can play again. Launching into new game.